Ini kembali lagi dan macam biasa kamu mesti ingat saya kan? Kamu semua mesti ingat saya kan? Kamu semua tak kena untuk saya. Eh, macam biasa ni saya. Saya dah ini rumah cantik saya. Saya buat di map. Okey, saya akan masuk sekarang. Saya lupa saya mengunci rumah ni. Saya kena lalu pintu belakang guys. Macam mana ni? Oh, ada air. Oh, ah, waduh. Automatic door. I'm legend. I'm legend. Okay. Dan guys, saya nak tengok TV. Mana nak tengok TV ya? Tanda saya warna kelakar juga eh. Piano. Saya nak main piano ni. Kita akan tekan butang ni. Apa jadi? Uish. Acuk. Ada lift guys. Go down. Okay. Oh, ke bawah guys. Go up. Go up. Call elevator. Call elevator. Kena ada guys. Ada ni personal only. This your house key. Mana ada kunci ya kat sini? What is this? Choose an ammo and click the button. Nah, this is button. Go down. Oh, go down guys. Ah! Selamat ke? Switch the mouse. What is this? Secret entrance room. Go down. Infinity Smart. Okay, kita patah balik guys. Kita patah balik guys. Okay, kita tutup ini dulu guys. Put restone to here. Go up, kita go up again guys. Security camera. Jadi guys. Ish, what the?
¿Qué muro es a tu? Oke, waduh, saya tulis sekejap guys. Seram banget. Waduh. Guys. Apa guys? Apa? Apa guys? Waduh. Sangat seram. Woi, rumah kita ada wayang juga. Cinema light. Wow. Waduh. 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 Wih, kita lift guys. Terima kasih, sila subscribe lagi channel saya di Family TV Channel. Terima kasih subscribe dan like video ini. Terima kasih ya. Selamat tinggal.